kat ayat aku lah. Eh, hari itu aku nampak ada banyak rambutan di sana leh. Eh, ya ke? Jom pergi lah. Ayah, tadi cakap takut. Sekarang dengar rambutan je, dialah yang tak sabar. Jom. Apa cita-cita korang? Saya nak jadi orang kaya. You leh? Saya nak jadi seorang berguna. Nak bersumbangkan banyak kepada negara. Saya nak hidup sama keluarga dan best friend saya. Kita tengoklah. Ali! Fikir apa ni? Daddy! Are you having fun with your godfather? Thinking about our kampung days. Ayo, your husband lah. Come, Mutu is waiting for us. Oh, they're here.